Okay, Assalamualaikum, kita jumpa lagi dalam video ini. 在这个视频里呢, 我要跟大家分享的生词是 perkataan yang Cikgu Zaza nak share hari ini ialah panas. Panas dalam Mandarin kita panggil re, R-E, re sebutan dia. Oleh kerana dia adalah nada yang keempat, kita kena sebut dengan tekan. Re, re, panas. Re, panas. Re, panas. Dan yang kita nak belajar frasa mudah untuk hari ini ialah 我很热. 我, saya, 很, sangat. Re, panas. 我很热. Saya sangat panas. 我, 很, re. 我很热. Saya sangat panas. So, kata kunci kita pada hari ini ialah re, panas. Dan yang ini kita nak cakap cuaca sangat panas. Cuaca dalam Mandarin kita sebut tian qi. Tian qi. T-I-A-N. T di situ kita perlu sebut dengan banyak hembusan angin. Tian. Eh, I-A-N. Yan. Tian. Tian, Q-I ialah qi. Tian qi. Hen. Tadi kita dah belajar hen. Maksudnya ialah sangat. Re, panas. Tian qi hen. Re, cuaca sangat panas. Tian qi hen re. Okey, kita ulang balik. Antara perkataan pertama yang tadi kita belajar ialah re. 我很热, saya sangat panas. Dan 天气很热, cuaca sangat panas. Dan gambar yang keempat kita nak belajar ialah sini sangat panas. Kita dah tahu maksud 很热, H-E-N, 很, R-E, 热, 很热, sangat panas. Dan di sini kita ada 这里, Z-H-E, 这, L-I, 里. Zheli. Kita tak boleh sebut zheli. Eh. Zhe, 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 salah. Kita kena sebut zhe, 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 zheli, sini. Zheli, hen, re. Sini sangat panas. Contoh pergi satu tempat, tu dia tak ada aircon, tak ada kipas. Kita boleh lontarkan ayat ini. Cakap ayat ni. Wah, zheli, hen, re. Sini sangat panas. Okay. Dan frasa terakhir kita untuk video part pertama re ialah you tian re, ada sedikit panas. You tian re, y o u, you, ada, tian, sedikit. So untuk sebutan tian, d i e n, kita tak boleh sebut dian, dian tak boleh, kita kena sebut tian. D sebut T. I-A-N ialah yan, tian. You tian re. You tian re, ada sedikit panas. Contoh orang tanya awak panas ke re ma? You tian re. You tian re. So kita buat sedikit ulang kaji apa yang kita belajar tadi. Panas. Re. Re. 我很热. 我很热. 天气很热, 天气很热. 这里很热, 这里很热. 有点热, 有点热, 有点热. So ini panas bahagian yang pertama. InsyaAllah kita jumpa pada part yang kedua. 我们在我们的下一个视频见, bye bye.